Yosua bab 5. Maka apabila terdengar oleh semua raja Bani Amori yang tinggal di sebelah barat sungai Yordan dan semua raja Bani Kanaan yang tinggal di tepi laut perihal Tuhan mengeringkan sungai Yordan di hadapan orang Israel sehingga orang Israel dapat menyeberang, maka tawarlah hati mereka dan mereka tidak lagi bersemangat menghadapi orang Israel. Pada waktu itu berfirmanlah Tuhan kepada Yosua, "Buatlah beberapa bilah pisau daripada batu dan sunatkan lagi orang Israel buat kali keduanya." Maka Yosua membuat beberapa bilah pisau daripada batu, lalu disunatkannya orang Israel di Bukit Sunat. Inilah alasan mengapa Yosua menyunatkan mereka. Semua lelaki antara orang yang keluar dari Mesir, yaitu semua pejuang lelaki, telah mati di gurun dalam perjalanan sesudah keluar dari Mesir. Semua orang yang keluar itu sudah disunatkan, tetapi keturunan baru yang lahir di gurun dalam perjalanan setelah keluar dari Mesir belum disunatkan. Orang Israel berjalan selama 40 tahun di gurun, sampai seluruh pejuang bangsa yang keluar dari Mesir itu habis mati, kerana mereka tidak mematuhi Tuhan. Kepada mereka Tuhan telah bersumpah bahwa Dia tidak akan mengizinkan mereka melihat negeri yang dijanjikan Tuhan dengan bersumpah kepada nenek moyang mereka untuk dikurniakan kepada kita, yaitu sebuah negeri yang berlimpah-limpah dengan susu dan madu. Jadi Allah membangkitkan anak-anak mereka sebagai ganti mereka, dan mereka itulah yang disunatkan oleh Yosua. Mereka belum bersunat kerana mereka tidak disunatkan dalam perjalanan itu. Setelah seluruh umat itu selesai disunatkan, tinggallah mereka di tempat masing-masing di perkemahan itu sampai mereka pulih. Kemudian Tuhan berfirman kepada Yosua, "Hari ini telah kugulingkan celah Mesir itu daripada kamu." Itulah sebabnya tempat itu dinamai Gilgal sampai hari ini. Orang Israel berkemah di Gilgal, dan pada waktu petang hari ke-14 pada bulan itu, mereka merayakan Paskah di dataran Yeriko. Lalu sehari setelah Paskah, mereka memakan hasil negeri itu, yaitu roti yang tidak beragi dan bertih gandum. Sehari selepas mereka memakan hasil negeri itu, tiada lagi mana bagi orang Israel. Lalu mereka memakan hasil tanah Kanaan pada tahun itu. Ketika Yosua berada dekat Yeriko, lalu melayangkan pandangannya untuk mengamati sekelilingnya, tampak seorang laki-laki berdiri di hadapannya menghunus pedang di tangan. Yosua mendekatinya dan bertanya kepadanya, "Engkau memihak kami atau memihak musuh kami?" Lelaki itu menjawab, "Kedua-duanya pun bukan. Aku datang sekarang sebagai panglima malaikat Tuhan." Yosua pun bersujud dan memberi hormat, lantas berkata kepadanya, "Apakah yang akan Tuanku sabdakan kepada hambanya ini?" Jawab panglima malaikat Tuhan itu kepada Yosua, "Tanggalkanlah kasut daripada kakimu, kerana tempat engkau berdiri itu suci." Lalu Yosua pun berbuat demikian. Yosua bab 6. Lantaran kehadiran orang Israel itu, Yeriko tertutup ketat-ketat dan tiada seorang pun yang keluar ataupun masuk. Lalu berfirmanlah Tuhan kepada Yosua, "Ketahuilah, aku telah menyerahkan Yeriko beserta rajanya dan para kesatrianya yang gagah perkasa ke dalam tanganmu. Hendaklah kamu serta semua pejuang mengelilingi kota itu satu kali, dan hendaklah hal itu dilakukan selama 6 hari. Hendaklah 7 orang imam membawa 7 sangkakala tanduk domba jantan di depan tabut itu. Pada hari ke-7, hendaklah kamu mengelilingi kota itu 7 kali, dan hendaklah para imam meniup sangkakala itu. Apabila kamu mendengar sangkakala tanduk domba jantan itu dibunyikan panjang, maka hendaklah seluruh umat bersorak dengan sorakan yang nyaring.
tembok kota itu akan roboh di tempatnya, dan hendaklah seluruh umat itu memanjat tempat yang ada di hadapan masing-masing. Kemudian Yosua anak Nun memanggil para imam dan berkata kepada mereka, Angkatlah tabut perjanjian itu. 7 orang imam harus membawa 7 sangkakala tanduk domba di depan tabut Tuhan. Lalu katanya kepada bangsa itu, Majulah, kelilingilah kota itu. Hendaklah kumpulan orang bersenjata berjalan di hadapan tabut Tuhan. sebagaimana yang diperintahkan Yosua kepada umat itu. Berjalanlah ke 7 orang imam yang membawa 7 sangkakala tanduk domba itu di hadapan Tuhan. Lalu mereka meniup sangkakala itu dengan tabut perjanjian Tuhan mengikuti mereka. Orang yang bersenjata berjalan di hadapan para imam yang meniup sangkakala, dan pasukan barisan belakang mengikuti tabut. Sementara itu, sangkakala ditiup terus-menerus. Yosua memerintahkan orang Israel demikian. Jangan bersorak, jangan perdengarkan suaramu, dan jangan keluar sepatah kata pun daripada mulutmu sampai saat aku menyuruh kamu bersorak. Pada waktu itu barulah kamu bersorak. Demikianlah tabut Tuhan dibawa mengelilingi kota itu sekali sahaja. Setelah itu mereka kembali ke perkemahan dan bermalam di situ. Keesokan harinya Yosua bangun pagi-pagi, lalu para imam mengangkat tabut Tuhan. 7 orang imam yang membawa 7 buah sangkakala tanduk domba jantan berjalan di hadapan tabut Tuhan itu. Sambil berjalan, mereka meniup sangkakala. Orang bersenjata berjalan di depan mereka, dan pasukan barisan belakang mengikuti tabut Tuhan. Sementara itu, sangkakala terus-menerus ditiup. Pada hari kedua, mereka mengelilingi kota itu sekali, lalu kembali ke perkemahan. Hal yang demikian itu dilakukan mereka selama 6 hari. Pada hari ke-7, mereka bangun pagi-pagi pada waktu fajar menyingsing, lalu mengelilingi kota itu 7 kali dengan cara yang sama. Hanya pada hari itu sahaja mereka mengelilingi kota itu 7 kali. Pada kali ke-7, ketika para imam meniup sangkakala, berkatalah Yosua kepada orang Israel, Bersoraklah, karena Tuhan telah menyerahkan kota itu kepadamu. Hendaklah kota itu dan segala isinya dikhususkan bagi Tuhan untuk ditumpaskan. Hanya Rahab, pelacur itu, yang boleh tetap hidup beserta semua orang yang ada bersama-samanya dalam rumah itu, kerana dia telah menyembunyikan para utusan yang kita utus. Tetapi kamu, jagalah dirimu daripada barang-barang yang telah dikhususkan untuk dimusnahkan. Setelah kamu mengkhususkannya, jangan sampai kamu mengambil sesuatu pun daripada barang-barang itu, sehingga kamu mendatangkan kebinasaan ke atas perkemahan Israel, serta menimbulkan kemalangan. Semua perak dan emas serta segala wadah daripada gangsa dan besi adalah suci bagi Tuhan. Hendaklah semua itu dimasukkan ke dalam perbendaharaan Tuhan. Maka bersoraklah umat itu, manakala para imam meniup sangkakala. Sebaik sahaja mendengar bunyi sangkakala itu, orang Israel pun bersorak dengan sorak yang nyaring. Lantas runtuhlah tembok itu di tempatnya. Lalu umat itu memanjat masuk ke dalam kota, dengan setiap orang menuju ke tempat di depan masing-masing. Mereka pun menawan kota itu. Semua yang ada di dalam kota itu, baik lelaki maupun perempuan, baik tua maupun muda, termasuklah lembu, domba, dan keldai, ditumpaskan mereka dengan mata pedang. Kepada kedua-dua orang yang telah mengintip keadaan negeri itu, Yosua berkata, Pergilah ke rumah pelacur itu, dan dari sana bawalah perempuan itu keluar beserta semua orang yang ada bersama-samanya, seperti yang telah kamu janjikan dengan bersumpah kepadanya. Maka masuklah 2 orang pengintip muda itu, lalu membawa keluar Rahab, ayahnya, ibunya, saudara-saudara lelakinya, dan semua orang yang ada bersama-samanya. Mereka membawa keluar seluruh kaumnya dan menempatkan mereka di luar perkemahan Israel. Mereka membakar habis kota itu dan segala isinya. Hanya
perak dan emas serta perkakas-perkakas daripada tembaga dan besi mereka simpan di dalam perbendaharaan bait Tuhan. Rahab, pelacur itu, dengan kaum keluarganya dan semua orang yang ada bersama-samanya dibiarkan hidup oleh Yosua. Dia tinggal dalam kalangan orang Israel sampai hari ini, kerana dia telah menyembunyikan para utusan yang diutus Yosua untuk mengintip Yeriko. Pada waktu itu, Yosua mengistiharkan sumpahannya. Katanya, "Terkutuklah di hadapan Tuhan orang yang bangun untuk membina semula kota Yeriko ini. Dengan nyawa anaknya yang sulung, dia akan meletakkan asasnya, dan dengan nyawa anaknya yang bongsu, dia akan mendirikan pintu gerbangnya." Demikianlah Tuhan menyertai Yosua, dan kemasyurannya tersiar di seluruh negeri itu. Yosua bab 7. Namun begitu, orang Israel melakukan kemungkaran dalam hal barang-barang yang dikhususkan untuk dimusnahkan. Akan anak Karmi, anak Zabdi, anak Zera daripada suku Yehuda mengambil beberapa daripada barang-barang yang dikhususkan itu, maka menyalalah murka Tuhan terhadap orang Israel. Yosua mengutus beberapa orang dari Yeriko ke Ai, yang terletak dekat Bet Awen, di sebelah timur Betel. Katanya kepada mereka, "Pergilah dan intiplah keadaan negeri itu." Maka pergilah mereka itu mengintip Ai. Setelah kembali kepada Yosua, mereka berkata kepadanya, "Tidak perlu bagi seluruh umat pergi ke sana. Biarlah sekadar kira-kira 2 atau 3.000 orang sahaja yang pergi menyerang Ai. Usah menyusahkan seluruh umat berjalan ke sana, kerana penduduk di situ tidak ramai." Maka pergilah kira-kira 3.000 orang daripada umat itu ke sana. Tetapi mereka melarikan diri dari hadapan orang Ai. Orang Ai membunuh kira-kira 36 orang daripada kalangan mereka, lalu mengejar mereka mulai depan pintu gerbang sampai ke Shebarim, dan berjaya menumpaskan mereka di lereng. Lalu tersangat tawarlah hati umat itu. Yosua mengoyakkan pakaiannya dan sujud di hadapan tabut Tuhan sampai petang bersama dengan para tua-tua Israel. Mereka menghamburkan debu ke atas kepala mereka. Kata Yosua, "Aduh, ya Tuhan Allah, mengapakah Engkau membawa bangsa ini menyeberangi sungai Yordan untuk menyerahkan kami ke dalam tangan Bani Amori supaya kami binasa? Kalau sahaja kami puas dan tetap tinggal di seberang sungai Yordan. Ya Tuhan, apakah yang harus kukatakan setelah umat Israel berbalik membelakangi musuh mereka? Bani Kanaan dan seluruh penduduk negeri ini tentu akan mendengar hal itu, dan mereka akan mengepung kami serta melenyapkan nama kami daripada muka bumi. Lalu, apakah yang akan kau lakukan demi namamu yang besar itu?" Firman Tuhan kepada Yosua, "Bangun, mengapakah engkau sujud menyembamkan muka sedemikian? Orang Israel telah berdosa. Mereka melanggar perjanjianku yang kuperintahkan kepada mereka. Mereka mengambil beberapa barang yang dikhususkan itu. Mereka mencuri, berdusta, dan menaruh semua itu antara barang-barang milik mereka. Itulah sebabnya orang Israel tidak dapat bertahan di hadapan musuh mereka. Ternyata mereka berundur di hadapan musuh mereka, kerana mereka sendiri telah dikhususkan untuk ditumpas. Aku tidak akan menyertai kamu lagi, kecuali jika kamu memusnahkan barang-barang yang ditakdiskan dalam kalanganmu. Bangunlah, sucikan bangsa itu, dan katakan, sucikanlah dirimu esok, kerana beginilah firman Tuhan Allah Israel. Ada barang-barang yang dikhususkan di tengah-tengah kamu, wahai orang Israel. Kamu tidak akan dapat bertahan di hadapan musuhmu sebelum kamu menyingkirkan barang-barang yang dikhususkan itu daripada antara kamu. Esok pagi kamu akan dibawa menghadap menurut suku-sukumu. Suku yang dipilih Tuhan
harus datang menghadap menurut kaum-kaumnya. Kaum yang dipilih Tuhan harus datang menghadap menurut keluarga-keluarganya. Lalu keluarga yang dipilih Tuhan harus datang menghadap seorang demi seorang. Nanti orang yang didapati mengambil barang yang dikhususkan itu harus dibakar habis, beserta segala yang ada padanya, kerana dia telah melanggar perjanjian Tuhan dan telah melakukan perkara yang keji di Israel. Keesokan harinya, Yosua bangun pagi-pagi dan membawa orang Israel menghadap menurut suku-suku mereka. Lalu terpilihlah suku Yehuda. Dibawanya kaum-kaum Yehuda menghadap. Lalu terpilihlah kaum Zera. Daripada kaum Zera dibawanya seorang demi seorang menghadap. Lalu terpilihlah Zabdi. Lalu seorang demi seorang daripada keluarga Zabdi dibawanya menghadap. Dan terpilihlah Akan anak Karmi, anak Zabdi anak Zera, daripada suku Yehuda. Kata Yosua kepada Akan, Anakku, muliakanlah Tuhan Allah Israel dan akuilah kesalahanmu kepadanya. Beritahukanlah kepadaku apa yang telah kau lakukan. Jangan sembunyikan hal itu daripadaku. Jawab Akan kepada Yosua, Memang benar, aku telah berdosa terhadap Tuhan Allah Israel. Inilah yang kulakukan. Ketika aku melihat sehelai jubah indah buatan Sinear 200 shikal perak dan sebatang emas seberat 50 shikal, antara barang-barang jarahan itu aku menginginkannya, lalu kuambil. Semua itu kusembunyikan di dalam tanah di tengah-tengah kemahku dengan perak di bawahnya. Yosua menyuruh beberapa orang suruhan, lalu mereka berlari ke kemah itu. Memang semua itu disembunyikan di dalam kemahnya dengan perak di bawahnya. Mereka mengambil semua itu dari tengah-tengah kemah, membawanya kepada Yosua dan kepada seluruh orang Israel, lalu meletakkannya di hadapan Tuhan. Kemudian Yosua dan semua orang Israel mengambil Akan anak Zera dan perak, jubah dan emas sebatang itu, juga anak-anaknya, baik lelaki maupun perempuan, kawanan dombanya, lembunya, keldainya, juga kemahnya, serta segala miliknya. Semuanya dibawa mereka ke lembah Akor. Kata Yosua, Mengapakah engkau mendatangkan kesusahan kepada kami? Tuhan pun akan mendatangkan kesusahan kepadamu pada hari ini. Lalu semua orang Israel merejamnya. Semuanya dibakar mereka habis dengan api dan dilempar mereka dengan batu. Setelah itu, di atasnya didirikan mereka satu timbunan batu yang besar, yang masih ada sampai hari ini. Maka surutlah murka Tuhan yang menyala-nyala. Oleh sebab itu, tempat itu dinamai Lembah Akor sampai hari ini. Yosua bab 8. Tuhan berfirman kepada Yosua, Jangan takut dan jangan kecut hati. Bawalah seluruh pasukan perang bersama-sama kamu, dan segeralah maju ke Ai. Ketahuilah, aku telah menyerahkan Raja Ai, rakyatnya, kotanya, dan negerinya ke dalam tanganmu. Perlakukanlah Ai dan rajanya seperti engkau memperlakukan Yeriko dan rajanya. Hanya jarahan dan ternaknya boleh kamu rampas untukmu. Tempatkanlah orang untuk siap menyerang hendap kota itu dari belakang. Maka Yosua dan seluruh pasukan perang segera maju ke Ai. Yosua memilih 30.000 orang kesatria yang gagah perkasa dan melepaskan mereka pergi pada malam hari. Dia memberikan perintah kepada mereka demikian, Ingat, kamu harus siap untuk menyerang hendap kota itu dari belakangnya. Jangan terlalu jauh dari kota itu, dan bersiap sedialah kamu semua. Aku dan seluruh pasukan yang menyertaiku akan mendekati kota itu. Nanti, apabila mereka keluar menghadapi kami seperti sebelumnya, kami akan melarikan diri dari hadapan mereka. Mereka akan maju mengejar kami, dan dengan demikian,
kami memancing mereka menjauhi kota itu. Mereka akan berpikir, orang ini semua melarikan diri dari hadapan kita seperti sebelumnya. Ketika kami melarikan diri dari hadapan mereka itu, bangkitlah dari tempat penantianmu untuk menyerang hendap. Kemudian dudukilah kota itu. Tuhan Allahmu akan menyerahkannya ke dalam tanganmu. Setelah kamu menawan kota itu, bakarlah habis kota itu. Perbuatlah demikian selaras dengan firman Tuhan. Ingat, aku telah memerintahkannya kepadamu. Kemudian Yosua melepaskan mereka pergi menuju tempat mereka bersiap menyerang hendap dan tinggal di antara Betel dan Ai di sebelah barat Ai. Yosua bermalam di tengah-tengah orang Israel pada malam itu. Keesokan harinya, Yosua bangun pagi-pagi dan memeriksa pasukan. Setelah itu, dia dan para tua-tua Israel maju memimpin pasukan menuju Ai. Seluruh pasukan perang yang menyertainya berjalan maju dan tiba di depan kota itu. Mereka berkemah di sebelah utara Ai. Ada sebuah lembah antara mereka dengan Ai. Yosua memilih kira-kira 5.000 orang dan menempatkan mereka untuk siap menyerang hendap di antara Betel dengan Ai di sebelah barat kota itu. Beginilah pasukan itu ditempatkan. Seluruh pasukan di sebelah utara kota dan barisan belakang di sebelah barat kota. Pada malam itu bergeraklah Yosua ke tengah-tengah lembah. Ketika Raja Ai melihat hal itu, dia dan seluruh pasukannya, orang kota itu, segera bersiap. Mereka keluar menghadapi orang Israel untuk berperang pada waktu yang telah ditentukan di depan dataran itu. Tetapi raja itu tidak tahu bahwa ada orang yang siap menyerang hendap dia di belakang kota. Yosua dan semua orang Israel berbuat seolah-olah mereka dikalahkan di hadapan orang itu. Mereka melarikan diri ke arah gurun. Maka semua orang yang ada di dalam kota Ai itu dikerahkan untuk mengejar mereka. Semakin mereka mengejar Yosua, semakin mereka terpancing jauh dari kota. Tidak ada seorang pun yang ada di Ai atau di Betel yang tidak ikut keluar mengejar orang Israel. Mereka meninggalkan kota itu terbuka dan mengejar orang Israel. Kemudian berfirmanlah Tuhan kepada Yosua, "Hulurkanlah lembing yang ada di tanganmu itu ke arah Ai, karena aku akan menyerahkannya ke dalam tanganmu." Maka Yosua menghulurkan lembing yang ada di tangannya ke arah kota itu. Sebaik sahaja dia menghulurkan tangannya, pasukan penyerang hendap yang sudah bersedia segera bangkit dari tempat mereka dan berlari memasuki kota. Mereka menawannya dan segera membakar habis kota itu. Ketika orang Ai menoleh ke belakang, tampak asap kota itu membumbung ke langit. Mereka tidak dapat lagi melarikan diri ke sana atau kemari, karena pasukan yang tadinya melarikan diri ke gurun berbalik menghadapi musuh yang mengejar mereka. Setelah Yosua dan semua orang Israel melihat bahwa para penyerang hendap telah menawan kota itu dan bahwa asap membumbung dari kota itu, berbaliklah mereka lalu menewaskan orang Ai. Para penyerang hendap pun keluar dari kota itu menghadapi orang Ai, sehingga tersepitlah orang Ai di tengah-tengah orang Israel, sebahagian di sebelah sini, sebahagian di sebelah sana. Maka tewaslah orang Ai sehingga tidak ada sesiapa yang tertinggal. Raja Ai ditangkap mereka hidup-hidup, lalu dibawa mereka menghadap Yosua. Setelah orang Israel selesai menumpaskan seluruh penduduk Ai di gurun, tempat mereka mengejar orang itu, dan semuanya habis, tewas oleh mata pedang, kembalilah semua orang Israel ke Ai dan menumpaskan penduduknya dengan mata pedang. Jumlah orang yang tewas pada hari itu, baik lelaki maupun perempuan, ialah 12.000 orang, kesemuanya orang Ai. Yosua tidak menarik kembali tangannya yang menghulurkan lembing itu sebelum dia menumpaskan seluruh penduduk Ai. Hanya ternakan dan jarahan dari kota itu yang dirampas orang Israel, selaras dengan firman yang diperintahkan Tuhan kepada Yosua. Yosua membakar Ai dan menjadikannya timbunan puing untuk selama-lamanya, sebuah tempat yang sunyi sepi sampai hari ini. Raja Ai digantungnya pada sebatang pokok sampai petang. Setelah matahari terbenam, Yosua memerintahkan orang untuk menurunkan mayat raja itu daripada pokok
dan mencampakkannya di depan pintu gerbang kota itu. Lalu di atasnya didirikan sebuah timbunan batu yang besar yang masih ada sampai hari ini. Kemudian Yosua membina di Gunung Ebal sebuah mazbah bagi Tuhan, Allah Israel, seperti yang diperintahkan Musa, hamba Tuhan itu, kepada orang Israel. Hal itu selaras dengan apa yang tertulis dalam kitab suci Taurat yang disampaikan Allah melalui Musa. Sebuah mazbah daripada batu-batu yang belum dipahat, yang belum pernah dikenakan perkakas besi. Di atasnya mereka mempersembahkan korban bakaran kepada Tuhan dan mengorbankan korban kedamaian. Di sana pada batu-batu itu, Yosua menuliskan salinan hukum Taurat yang dahulu ditulis oleh Musa di hadapan orang Israel. Semua orang Israel, baik pendatang maupun warga asli, bersama tua-tua mereka, para pegawai pasukan mereka, dan para hakim mereka berdiri di sebelah kiri dan kanan tabut itu, di hadapan para imam Lewi yang mengusung tabut perjanjian Tuhan. Sesetengah daripada mereka menghadap gunung Gerizim, dan sesetengah lagi menghadap gunung Ebal, sebagaimana yang diperintahkan sebelumnya oleh Musa, hamba Tuhan itu, untuk memberkati orang Israel. Setelah itu, dibacanya seluruh perkataan hukum Taurat itu, berkatnya dan kutukannya, selaras dengan semua yang tertulis dalam kitab suci Taurat. Daripada segala yang diperintahkan Musa, tidak ada sepatah kata pun yang tidak dibaca Yosua di hadapan seluruh jemaah Israel, termasuk kaum perempuan, anak-anak, dan para pendatang yang hidup antara mereka.